Pernyataan melirukan, umpamanya kononnya ada permintaan dari istana, tak betul. Keduanya tentang jumlah, kita pun ada bersebab kenyataan. Semalam saya berpandukan kepada apa yang kita capai selama ini, dan saya ingat kita lihatlah, tunggu sampai, sebab proses sudah diminta melalui Yang di-Pertuan Agong dan speaker, jadi kita ikut proses tu. Okey, jumpanya esok ke Datuk Seri? Apa dia? Jumpa Agong esok ke? Tak, tak, dia submit ikut peraturan yang diumumkan dalam kenyataan. Okay. What the parties Agong that you are looking at cooperating with Datuk Seri? Yeah, as I said last night, it is done, but I want it to be really proper and let them issue their own statements. But I'm happy because we have virtually settled this, and I think with the level of support, I am confident, inshallah, that I will be given the chance, opportunity to lead this country. Datuk Seri, Datuk Seri Ismail Sabri dan juga Zahid dah buat kenyataan yang tak pernah berbincang pun dengan GPS. So ada chance ke yang akan PH akan kita ada hubungan, walaupun tidak mudah ya, kerana GPS tu terikat dengan hubungan dia lama dengan BN, dengan PN. Tetapi perubahan parti, kestabilan negara, menyelamatkan negara daripada unsur-unsur negatif, memulihkan ekonomi, itu tugas bersama. Datuk Seri, dah cukup ke 112 kursi? Sejak semalam dah cukup. Melibatkan parti apa tu? Itulah saya kata, biar parti parti berkenaan. Ini dalam masa singkat, malam ni atau esok, masing-masing akan keluar. Untuk media boleh tahu tak parti-parti apa? Bayangan lah. Biar dia bayangan malam-malam. Okey, terima kasih. Abang Sanes dah join sekali ke macam mana? Terima kasih. Nanti sabar sekali. Dah lah, dah tahu juga. Dia kena belajar dengan Noor Ibrahim. Sabar. Begitu lama. Sabar. Okey. Okay, sorry. Terima kasih.